Azhar Idrus melarang wanita Islam untuk bergambar dalam kedai-kedai Islam. Siapa cakap? Azhar Idrus. Ha? Ustaz Azhar Idrus dalam ceramah dia. Ya, tapi kena ingat tiap-tiap fatwa mesti dikeluarkan oleh mufti. Tiap-tiap negeri kita ada mufti. Mufti boleh mengeluarkan fatwa sebelum di-endorse oleh Majlis Agama Islam bagi negeri ataupun wilayah masing-masing. Yang ustaz keluarkan fatwa itu hal dia, ya. Itu pun ada tentang kes Dobi. Itu bukan fatwa mufti. Ini fatwa daripada individu ustaz masing-masinglah, ya. Tapi kalau kita nak rujuk pada pandangan sang ustaz, itu adalah fatwa. Tak, itu pandangan dia. Ini bukan fatwa. Dan dia tidak boleh buat fatwa. Tak boleh. Tak berhak buat fatwa.